sikit hujan ni. Kita nak nampak anu lah cepat dia ajo. Jaklah kecil go. Enggak bisa. Hah? Dalam sikit. Gila kena angin dari sini. Set tu masuk dah. Sana. Tapi tak bisa memang cukup kemarin tu. Ya. Tekan juga. Mana ada yang bisa ni? Ini bisa. Bisa tapi Ini tak bisa. Ke mana? Ni. Kan? Ha. Begitu. Ke mana kita tak bisa. Ni balikkan lagi. Dia dah. Gila selalu kena angin kuat. Enggak lah. Ha? Sikaplah Hati. Apa pula ni? Apa ni? Benda. Apa tu? Alamak, basah. Kita mau tidur nanti. Tidak gitu ya. Sudah. Pecah ke? Tak tahu aku banyak. Ni di mana kau lah? Aduh. Apa ni? Menganuknya. Saya punya sini bedai. Tutup ya. Langsung kerana aku. Itu dia punya tombol yang saya tadi. Jangan. Ini dulu. Ini kan yang terkini dulu. Ini. Ini, kau ni. Ha? Ini yang bagus ke sini gitu. Hangat kita. Nampak aku foto gini kan? Pagi lah. Ha? Pagi lah. Kita nak gini. Nampak kan? Atau matahari tenggelam ke sana. Matahari timbul gini tau ke? Tak tahu luar ya. Macam Indomie pun tak apa kat dalam. Sini lah aku bantu kau lah yang nak lihat kau ni. Tak pernah hidup api. Ini ada itu. Ha? Ada itu ni. Tak isi ni di mana kalau pakai daun-daun keren gini ni. Pakai itu bisa pakai daripada pakai mesin kan. Ibaratkan kita hidup api sendiri anjay. Ini semua dekat-dekat kita sini pas. Ni tak mau simpan ni. Abang ni. Apa dia? Oh ya. Jauh untuk apa kita buat api ni? Apa? Video. Banyak yang buat api. Iya. Untuk sejam.
Dah. Kayu sejam tu. Lama kayu tu. Masuk lagi ke kandang. Allah. Sinyal Jok, benar Jok. Sinyal. Jok masak mie dia. Sana aku nampak kan Mana? matahari terbenam. Ada. Itu mau berak lagi sialnya. Tahan-tahan nih langsung ditipu. Tentang lagu pun tak bisa. Ada headset aku tu. Headset aku pun ada. Ya, tak bisa putar lagu je. Pakai Spotify. Lembat tanah nih Cok. Benar, itu tuh ikan sebelah. Banyak nih. Iya, ikan sebelah tuh. Kalau kita masuk danau lain tuh. Itulah. Kemana kita? Langsung balik ke masuk itu? Bukan drone nih itu dari luar. Ah, itu. Satu orang 20. Mahal benar kalau Mempawah ya. Kau tahu lah sekarang. Lebih mahal kali. Banyak lah besok. Mempawah cuma 5.000 ya. Mangrove tuh. Oh. Bayar kah? Bayar lah. Oh, orang lokal bayar kah? Orang lokal ini tidak lah. Orang luar bayar. Oh. Kalau aku sama kau bilang lah orang lokal. Aku masuk sih tak pernah bayar. Bawa orang apa tak pernah bayar. Aku bawa kawan aku. Itu apa gak mangkuk jelek aja itu. Tangkap Cok ikan aja Cok. Nyago gua pakai pisau gua. Langsung cucuk gua. Aku penasaran sama ikan yang itu tuh. Ikan sebelah tuh.
ikan setengah nama, ikan sandal kan nama. Banyak mak aku sering beli tuh di itu. Iya kok. Ikan sebelah tuh nampaknya. Yakin aku. Balak. Dari yang lu. Duk, kan. Pakainya. Kau pakai apa? Piringan ah? Kau tak pakai ini aja. Lebih gampang daripada pakai itu. Biasanya nasi itu dah sikit macam. Kau aku tak enak. Ya, kau aku tak enak kan. Apa? Ambil lah tu. Ya, wah binatang nih. Dia. Ini putihnya tuh. Itu aku tak tak.
Bar dan ini. Cerita kan dia putus pas kita magang ni. Dia nelfon kami pijit aku di enjin nangis ngomong tak kok setengah jam dia tu nangis tak ngomong sampai akhir dia ngomong aku dia
nak lah kau. Tak nak masih kilo lebih dulu. Nah, jauh. Kau ni yang jauh. Orang punya terbang kan pakai pegang malah kau. Kalau kau pikir ni, biasa lah. Dulu yang terakhir masa aku tu. Pernah aku je. Ini dia mesti balik-balik. Pasti je. Tak usah tinggi-tinggi Jok. Macam mana aku belum berfoto ni? Tak nampak kitanya. Dari sana lah. Nak ke kita. Shit. Merekam lah.